Sayang tuan-tuan gaji mahal nak gaji mahal nak bunti ai ha, eh? eh, gaji lebih kurang dalam 20000 30, 30000 nak bunti bukannya senang dah nah so dalam hal ini kata sebab samah datuk mufti jika ianya uh, tahu tentang hukum ni dia wajib berusaha mencari pekerjaan yang lain wajib berusaha mencari pekerjaan yang lain ya yeah, yang Uh, halang halal yeah, ya dan tidak meninggalkan pekerjaan yang haram ini kenapa kerana wajib baginya itu berusaha sallallahu alaihi wasallam sallallahu sallallahu

نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يدل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قال الله تعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون صدق الله العظيم اللهم فقهنا في الدين alimna ta'wil alimna ta'wil sirata mustaqim amma ba yang saya hormati para imam para bilal tuan pengusi timan pengusi AJK Surau yang hadir pada malam ini ashabu fadilah para alim ulama para asatizah as tuan-tuan guru tuan-tuan haji puan-puan hajah ...muslimin-muslimat yang Allah rahmati sekalian... ...alhamdulillah, alhamdulillah... ...berbanyakkanlah kesyukuran kita... kepada Allah subhanahu wa ta'ala buat selama-lamanya... ...kerana Allah masih lagi membenarkan... ...malahan Allah memberikan ruang juga peluang... ...Allah meletakkan perasaan, kehendak, keinginan... ...untuk sama-sama kita langkah demi langkah... ...untuk hadir ke rumah Allah ini... ...untuk sama-sama kita tunaikan... Satu tanggungjawab ibadah khususiyah Ini ibadah solat maghrib berjemaah Kita bertahlil, bertahmin, kita berzikir Kita berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dan juga kita telah pun solat sunat ba'diyah Alhamdulillah Satu lagi sifat yang sewajarnya, yang sewajibnya juga kita, kita kena syukur Inna Allah masih lagi menitikkan dalam hati nurani kita ini sifat istiqamah untuk sama-sama kita berada dalam satu majlis ilmu yang diumpamakan oleh baginda Rasulullah SAW sebagai taman-taman syurga maka kata ulama sesiapa yang berada dalam satu majlis ilmu sebenarnya dia telah pun berada dalam syurga Allah insyaAllah eh? Nah. wahai ahli-ahli syurga sekalian sihat sihatkan kita pada malam ni Alhamdulillah. Saya doakan semua jemaah-jemaah di sini diberikan kesihatan yang baik. Mana-mana yang diujikan batu-batu sikit eh <gifat> diujikan dengan uh, kesakitan, batu-batuk sesama sebagainya, kita doakan mereka ini diberikan kesembuhan yang segera untuk mempermudahkan bagi mereka untuk uh, memperbanyakkan amal ibadah. Mana-mana yang rasa resah, gelisah, hati yang tak tenang, kita berikan kita doakan mereka ini Allah berikan ketenangan dalam jiwa mereka mana-mana Allah yang orang yang ditimpa juga diujikan dengan kemiskinan kita doakan mereka ini diberikan kecukupan rezeki kaya dalam berkahnya dan juga kita doakan mereka juga semuanya yang ada di hadapan saya ini diberikan dipermudahkan segala urusan sama ada urusan dunia maupun urusan akhirat sama ada urusan yang kecil maupun urusan yang besar insya-Allah ya. Alhamdulillah saya juga diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita menyambung kembali dalam pengajian kitab kita kitab halal wal haram fi Islam karangan almarhum Dr Yusuf Al-Qadawi ya. Sebelum saya nak bincang tajuk pada malam ini tentang apa yang diharamkan dari sebab ipaduai maka surat 325 berkenaan dengan halal haram ipar dua ini saya ingin <coughs> ambil sedikit uh, masa untuk uh, memberitahu dan juga menyampaikan apa yang telah disampaikan oleh Sabu Sammaha Datuk Mufti wilayah Perstuat pada minggu lepas kalau tak salah saya tentang ada pertanyaan orang yang Uh, bertanyakan kepada Sebu Samaha Apakah hukumnya orang Islam yang bekerja di bank-bank yang konvensional? Saya tak pasti sama ada di sini ada, ada tak dijelaskan sebelum ni ada. Tapi hukum ni telah, telah, lama tapi bila ditanyakan oleh uh, umat Islam tentang perkara-perkara yang sebegini maka di, dijawab. Uh, dan diletakkan dalam uh, media, apa, media masa Dan juga saya uh, juga mengambil ruang juga peluang ini Sebab dia ada, ada kaitan dengan yang halal yang haram ni uh, Tentang pekerjaan rezeki kita ni tuan-tuan Sebagaimana yang uh, kerap juga Yang saya sebutkan soal kata rezeki ni Nak tak nak, mahu tak mahu Dia naklah datang daripada sumber yang halal <coughs> Sebagaimana yang ayat yang ya, sering kali saya sebutkan yang sering kali saya baca dalam surah al-baqarah ayat 168 itu yang mana Allah sebutkan ba'da ba auzubillahi minasyaitanir rajim ya ayyuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wa la tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin itu surah al-baqarah ayat 168 dalam dalam surah uh, Al-Maidah ayat 88 juga Allah sebutkan. Auzubillahi min syaitan auzubillahi min syaitan rajim. Wa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiban wattaqullaha allazi antum bi-mu'minun. Dalam ayat ini Allah sebutkan dan makanlah di rezeki yang telah diberikan kepada kita ni yang halalan tayyib. Halal lagi baik. Bermakna rezeki yang kita peroleh ni, walaupun ayat ini disebutkan tentang wakulu. Maka kata S.M.H. atau mufti, walaupun Allah sebutkan tentang wakulu makan. Bukan hanya kita bincangkan, bukan hanya kita duduk tengok yang kata bak makan tu sahaja yang halal ke yang haram. Malahan sumber rezeki yang kita peroleh. Gaji kita tu. Gaji, ya? pendapatan. Uh, dalam hal ini tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sekalian <coughs> Maka uh, Kalau kita lihat rezeki yang kita Peroleh itu Daripada rezeki yang haram Menyebabkan air yang Diminum ini yang, Ataupun juga nasi goreng yang dimasak Juga akan menjadi haram Disebut sebagai haram ligori Haram disebabkan benda yang lain Nasi itu halal Beras itu halal Air ini juga halal Tapi diharamkan itu kerana sebab punca rezeki. Ya. Jadi uh, dalam hal ini tuan-tuan rezeki yang kita peroleh ini tidak akan terlepas untuk ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala sebagaimana satu hadis yang diriwayatkan daripada uh, Ibnu Mas'ud radallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu bersabda la tazulu qadamu ibn adam yaumil qiyamah min Rabbi hatta yusala an khamsin an umrihi fi ma afna, wa an shababhi fi ma afla, wa ma lihi min aynak tasabah, wa fi ma anfakhu, wa mada amila fi ma alim. Kaki Adam, yakni kita semua ni, termasuk juga saya lah, ya? akan tetap tegak berdiri di sisi Tuhan pada hari kiamat Sehingga dia tanya tentang lima perkara Yang Allah akan tanyakan kita nanti tuan-tuan Kalau kita boleh lepas jawab Alhamdulillah Kalau tak lepas jawab ah ha, Mas Masya Allah tuan-tuan eh? Apatah lagi kalau kita sebagai ketua keluarga ni tak? Sebagai seorang ayah Sebagai seorang suami Termasuk jugalah atuk sekalipun maka kita sebagai uh, ar-rijal qawam al-nisa' al ini tak akan terlepas yeah? uh, sebagai wali sebagai seorang suami sebagai seorang ayah mudah untuk kita nak memberikan uh, nafkah rumah kita boleh berikan yeah? pakaian kita boleh berikan kepada isteri kita bukan setakat 2 lai setahun 40 lai setahun pun juga kita boleh berikan Termasuk juga makanan juga kita boleh berikan mudah. Ya, yeah. sini semuanya kaya-kaya belakang -kaya ni. Ya, dari sudut itu mudah. Tetapi dalam hal ini, tak ramai orang yang boleh lepas berkenaan dengan Allah yang Allah perintahkan. Ku anfusakum wa ahlikum nar. Jauhkanlah diri kamu dan juga ahli keluarga kamu daripada api neraka ni. Ha, yang ni yang juga kita kena tengok ya nafkah boleh beri tapi sumber naf nafkah itu menyebabkan uh, keluarga kita anak isteri kita yang tidak boleh ikut apa yang disebut sebagai uh, dalam lingkungan hukum syarak sampai ada isteri yang mengatakan bahawa boleh tak masalah kalau kata Pengarah suruh so saya buat ranjang Saya buat ranjang Sebab, Jika andainya itu Yang dimahukan oleh peminat nah, Itu isteri orang Suami pula bagaimana uh, nah. Nah, Yang ni kita lihat uh, Kalau kita gagal buat Bukannya orang miskin orang kaya tu. Yeah? Kalau kita gagal kawal Maka nah, dalam hal ini kita lihat Ianya juga berlaku yeah? uh, Dua hari lepas ada seorang yang datang jumpa saya... Uh, minta pandangan. Muda lagi lah uangnya. Tapi oleh kerana dia kahwin ketika sekolah lagi. Umur 20 tahun. Anak dah empat. Di uh, awal perkahwinannya itu... Dia duduk berjauhan PJJ lah. Bila dah anak dua, tiga... maka yang uh, jauh duduk... Di KL. Nak tukar... Uh, payah tukar sebab kerja yang sama Akhirnya berhenti kerja cari kerja lain di sini Dapat kerja lain di sini Tetapi Ustaz akhirnya saya melihat Isteri saya ni agak lain sikit Bila cek balik handphone Ada dia bercit cek dengan anak muridnya Yang umurnya 15 tahun lebih muda daripada Isteri dia Dan <coughs> akhirnya Isteri dikata bahawa dia sayang kepada kedua-duanya. Suami pun juga sayang. Anak murid dia juga sayang. Jarang berlaku kalau kata perempuan boleh sayang dua orang. Dua-dua <laughs> tak nak lepas. Ha. Ni. Yeah. Dan uh, juga saya kata da, dalam hal ini, isteri sudah menerhaka kepada suami. Sudah nusyus. Ya. Yeah. Dan kalaulah kata benda yang mungkar itu yang dibuat oleh isteri kita dan perkara yang mungkar itu kita diamkan saja maka dia termasuk dalam suami yang dayus. Benda yang mungkar. Ha, ini yang kata uh, kerja okey, boleh buat, boleh, duit boleh bagi sebagainya. Tapi benda-benda yang sebegini kadang-kadang Allah uji kita. Walaupun dia kata isteri dia ni orang yang baik. Ni orang yang baik. Orang yang uh, jaga semayang. Ha, tapi maksiat juga boleh berlaku. Ya. Yeah. So dalam hal ini, <coughs> apa yang saya nak sebutkan, kadang-kadang kita pun terlepas pandang rezeki-rezeki yang kita peroleh itu. Dan mungkin juga disebabkan oleh rezeki-rezeki ini menyebabkan ahli keluarga kita ini tidak taat pada perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam hal ini Nabi sebutkan akan ditanya tentang yang pertamanya tentang umurnya untuk apa dia habiskan. Umur yang 60 tahun, 70 tahun ini dah. dah hidup 70 tahun. Sepanjang 70 tahun ini, dia kata hanya 10 tahun yang terakhir saja baru jumpa dengan rumah Allah. Yang 60 tahun lagi, Wallahu'ala. Ya? Ha, itu pun oleh kerana kempen Jom, uh, geng subuh Macam Jumaat, Alhamdulillah Nasib baik ada juga uh, Orang duk kempen geng subuh Macam Jumaat yeah? uh, Yang duk kempen tu ustaz ke siapa? Artis je tuan-tuan Artis je yeah? So nak buat baik ni Tak kisah apa, eh? tak semestinya pengusi Buat baik <laughs> uh, Orang lain pun juga boleh baik bo Boleh buat baik yeah? Ajak orang dan kata uh, Imam Ibn Qasir dalam tafsirnya bila ayat berkenaan dengan bulan Rejab empat bulan haram tu kan Imam Ibn Qasir sebutkan sesiapa yang membuat kebaikan dalam bulan haram ini maka pahalanya itu lebih besar daripada kebaikan yang dibuat pada bulan-bulan yang lain dan barang siapa yang membuat kemaksiatan kemungkaran pada bulan Rejab ini contoh. Maka dosanya itu lebih besar daripada bulan-bulan yang lain yang dia buat. Maka dalam bulan Rejab ini perbanyakkanlah kebaikan termasuk juga mengajak orang datang semayang subuh ini, ya. Saya minggu lepas uh, ada kuliah Maghrib di Syalam, Syak 18. Sebelum saya nak start kuliah maghrib tu untuk bila datang ustaz tolong kempen sikit kami buat subuh ya yeah. uh, setakat ni subuh 5 saf tapi masjid ni dia lebih kurang 3 3 kal ganda lah sah eh. biasanya 5 saf kami nak kempen ustaz jadi 8 saf sebelum 31 Ogos 2024 dia mentatkan KPI dia begitu seronok dia tak ada tak KPI KPI Huh? Fungsi? Haa <laughs> nah, kena, letak, kena letak KPI Maknanya nya uh, sah Sebelum uh, 31 Ogos ha, uh, kan? Ataupun juga sebelum 31 Disember ke Letak KPI dan juga menjadi tanggungjawab Semua jemaah mesti ajak Dulu Ahli keluarganya <laughs> kan? Ahli keluarga dia ajak Masuklah dalam grup-grup mana pun ya, Ajak keluarga ya, guru taman ke ajboh macam tu ya. saya uh, ialah duduk jadi pengurus taman ni ya. kadang-kadang kita boh juga okay, esok geng subuh macam jumaat okey beres tak beres esok geng subuh di rumah semua <cohue> tak sampai lagi tapi tak apalah ajaklah juga tuan-tuan yang memberikan hidayah itu adalah Allah Subhanahu ya jadi Allah berikan hidayah itu melalui artis je. Yang ramai. Ustaz ajak tak pergi. Bila hati ajak, semua pergi. Ya? Maka artis itulah banyak pahalanya tuan-tuan. Yang beliau peroleh. Ya? Ha. Ustaz dok ceramah ni, tak ramai tu pun tak berapa nak dengar. <laughs> ya? Jadi artis, ha, semua orang boleh. Boleh uh, boleh buat kebaikan. Ya? Jadi umurnya. Ada yang orang yang sama Birthday tujuh puluh tahun lagi ni, ada tak? <coughs> Anak cucu dia beli kek. Ya, selamat air jadi ke top one, tujuh puluh tahun. Saya kata jangan buatlah tulis selamat I jadi tu. Tulislah di situ, mati itu pasti di kek. insaf sikit. Ya. Sebab orang yang cerdik kata Rasulullah SAW, orang yang ingat, ingat mati. Eh, bukan kata Haji dah. Maknanya <laughs> contoh nak nusuh ingat ni ha, pada kek itu ha, ah, tu oi ha ah, gitu tulis tu ya. Umurnya dan juga ah, tentang masa mudanya untuk apa dia gunakan. Tak semestinya tua, orang muda juga. Sebab tu datang masjid sampai ke tua, bukannya baru tua nak datang masjid. Ya, yeah? selekas sampailah kepada tua gitu kan. Ha. Ah. Dan juga hartanya dari mana dia dapat. Ah ha, yang ni yang ada kaitan dengan orang yang bekerja di bank konvensional. Ya. Yeah. Uh, semua orang tahu bahawa bank konvensional ni apa mengapa disebut sebagai bank konvensional <coughs> sebab riba kan ada yang kerja bank sini anggaplah tak, eh? <laughs> tak ada lah eh? ni anggaplah tak ada ni Bank konvensional ni memang kita kita uh, disebut begini sebab dia ada kaitan dengan transaksi riba. Wa halallahu bai' wa harrama riba. Allah menghalalkan jual beli, Allah mengharamkan riba. Dan riba ni tuan-tuan dalam hadis yang sahih ada empat orang yang minima minimanya yang ada kaitan dengan dengan riba ni ya? Kita lihat <coughs> sebuah hadis yang diriwayatkan daripada Jabir radhiyallahu anhu senya yang disebutkan la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akila riba wa mukilah wa katibah wa syahidai wa qalahum sawa Nabi melaknat orang yang makan harta riba maknanya kalau bank tokek bank tokek bank tu eh walaupun bank nama Islam sekalipun tapi kalau dia mengamak riba, maknanya tokek bank. Ya. Atau juga orang yang ada share di bank saham. Ya. Dia juga uh, orang yang disebut sebagai orang yang makan riba. Ya. Dan juga mukilahu orang yang menjadi wakilnya, ya. branch atau juga menjadi ejen, ejen ya. kepada orang yang nak uh, makan riba ya? Yeah? Ataupun juga orang yang ber, uh, transaksi Berurus niaga dengan riba Wa katibah kerani Yang duk tulis ya? Yeah? Yang duk tulis ayat-ayat uh, riba Sebagainya berapa persen keuntungan ke Ataupun juga faedah sebagainya yang duk tulis tu Ya yeah? Wa syahidah Dua orang saksi Kan biasa kita buat loan kan buat loan yang bank-bank ni. Jadi orang yang buat loan kereta, buat loan rumah, wajib mencari loan yang dibuat secara islamik. Ya. Yeah? Um, hari, hari Isnin baru ni, uh, saya di, dipanggil oleh pihak KBDSP, ada uh, kuliah zuhur. Minta besar sikit Ustaz. Minta jemaah-jemaah sebab dia buat live lah juga ni yeah? kan. Live jemaah-jemaah. Uh, Tukarlah account. Account aka, kepada SP tu kan ada yang islamik kan. Dah ada sekarang ni. Maka wajib tukarlah kepada yang islamik. Termasuk juga lah yang insuran takaful. Wajib ambil yang islamik tuan-tuan. Ya. Yeah? Uh, <coughs> bahagian syariah Band negara. Ingat dalam 5 tahun lepas kot datang jumpa. Dia kata ustaz dalam mereka buat kajian untuk yang industri halal yang diberikan sijil halal oleh pihak JAKIM oleh pihak uh, Jabatan Dengan Agama Islam Negeri ni hanya 5% sahaja 5% sahaja yang mereka ini buat loan islami loan islami takaful walaupun uh, syarikat awak Islam sekalipun dan malahan ramai lagi orang Islam yang belum tukar lagi akaun gajinya yang daripada yang zaman-zaman dia masuk kerja lama 80-an dulu tak tukar lagi sampai pencen tak tukar lagi tuan-tuan maka wajib tukar kepada akaun I yang islami ini nah eh? maka orang yang buat loan sebagainya yang saksi itu ya eh? dan nabi kata waqala hum sawa mereka ni sama maknanya sama seperti orang yang makan riba ha nah, eh, eh? Adakah empat ini saja? Adakah empat ini saja yang terlibat makan riba? Kata <coughs> uh, Sabu Samaha Datuk Mufti Kita lihat orang yang bekerja di bank ini Biasanya dia akan ada dua uh, Dua dua golongan lah, lah yeah? Orang yang memang direct Direct uh, Bekerja Yang dalam tu Yang berkenaan dengan bank-bank uh, ni kan orang yang bekerja sebagai sebagai tailor kan sebagai tailor ni apa ya dah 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 yang ni ni uh, yang tukang tukang beritahu ni bukan tailor, tukang jahit tu du bank-bank ni <laughs> ni uh. dan juga orang yang Be, uh, bekerja di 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 uh, uh, accountant lah. Orang yang bekerja sebagai pegawai pemasaran. Nah yang tu kalau kita di mall, mall, tu yang tukang ada flyers ke sebagainya kan. Uh, jadi orang ini mengajak untuk masuk account yang tidak islamik. Kita faham bahawa bank-bank pun ada yang islamik, yang anak islamik. Isunya yang ajak kepada yang tidak islamik ni. Yang ada transaksi riba. Maka mereka ini termasuk apa yang disebut sebagai alal watakwa. Ta alal wa ta'awanu ala libiri wa taqwa. Wa la ta'awanu unduan. Janganlah kamu tolong menolong perkara-perkara yang uh, ada kaitan dengan benda-benda yang mungkar, benda-benda yang maksiat ini. Ya. Yeah? termasuklah uh, apa yang disebutkan tadi ya. Maka dalam hal ini kita lihat orang yang tolong-menolong termasuk jugalah. Eh uh, sebelum ini di, disebut orang yang uh, uh, apa? Uh, barisan kepimpinan <laughs> management itu. Ya. Yeah? Kalau ianya memang termasuk daripada ini juga sama. Maknanya disebut sebagai orang yang tolong-menolong maka kata usb samaha ianya lah pekerjaan yang diharamkan. Dek, eh? pekerjaan yang di yang diharamkan ya. Eh? Jadi orang yang bekerja dalam dalam bidang ini kena ambil perhatianlah. Ya. Eh? Ha ada satu tempat tu bila saya sebut begitu eh, lepas kuliah begini dia pun datang jumpa saya. Eh? Ustaz, saya lu kerja bank. Tapi komitmen saya besar Yang gaji besar Nak berhenti sayang Dah hmm. Tapi Alhamdulillah dah ya, Saya dah dapat pencin dah lah Dulu ceritanya hmm. Hmm. Dah pencin baru jumpa saya lah <laughs> Kalau belum pencin Agak-agak Jumpa tak? Sayang tuan-tuan Gaji mahal nak lah. Gaji mahal nak berhenti ai ha eh? eh, gaji lebih kurang dalam 20000 30000 nak berhenti bukannya senang dah so dalam hal ini kata saya bersamaha Datuk Mufti jika ianya ah uh, tahu tentang hukum ni dia wajib berusaha mencari pekerjaan yang lain wajib berusaha mencari pekerjaan yang lain ya yeah? yang uh, halal Yeah? dan juga meninggalkan pekerjaan yang haram ini kenapa? kerana wajib baginya itu berusaha berusaha mencari yeah? bukannya uh, nak terus pun tidak berusaha dulu sebab kalau ianya dalam keadaan yang kalau dia berhenti terus menyebabkan dia tak ada kerja sebagainya maka dalam hal ini uh, pandangan yang diberikan oleh sebut samahah termasuk juga lah mufti uh, pineng pun juga sebut ...dalam keadaan yang terpaksa. ad tu tubih mazurat. Maka baginya boleh lagi bekerja. Sehinggalah dia dapat pekerjaan yang... ...yang lain. Eh? So dalam hal ini, tuan-tuan... ...maka... ...pekerjaan-pekerjaan uh, ini, ini juga... Uh, ...kita harus ambil tahu... ...tentang ianya sumber yang kita berikan kepada... ...anak isteri kita... ...supaya apa? Supaya... Apa juga pun kebaikan apa juga pun benda-benda uh, yang halal haram yang kita beritahukan kepada ahli keluarga kita ini mereka dapat mem memahaminya itu. Ha? iaitu disebut sebagai rezeki daripada benda yang yang halal. Yep. Baik. Kita masuk sikit boleh faham eh. suatu kata terbap uh, orang yang yang kerja bank ni saya beritahu lah. Eh, sama ada tuan-tuan nak ikut ke tak tu Itu terpulanglah kepada tuan-tuan Tapi bagi saya Kenalah tukar eh, Carilah benda uh, Rezeki juga pekerjaan yang Tidak termasuk benda yang syubhah Begini eh. Tapi orang Islam kena ada Kena ada pekerja di bank Cuma bank yang islamik lah Banyak bank-bank yang, yang uh, Islamik tu, eh. Termasuk juga kita yang ada account eh. Baik kita masuk sikit uh, tajuk uh, kitab kita pada malam ini tentang apa yang diharamkan dari sebab ipar dua. Yeah. Sebelum ini kita bincangkan tentang uh, mahram. Yeah. Dan juga kita uh, bincangkan juga apa yang diharamkan dari sebab penyusuan. Yeah. Antara benda-benda yang bila sebabkan oleh menyusu yang haram menjadi benda yang halal. Maksudnya, boleh kita sentuh Asalnya halal menjadi haram. Asalnya kita boleh kahwin dengan dia. Bila disebabkan oleh penyusuan jadi haram pula. Ya, itu di, ada yang halal menjadi yang haram. Haram menjadi yang yang halal. Ya. Baik, ke, masuk apa yang diharamkan dari sebab Ipaduai. Muka surat 325. Berkata Tuan Kitab, apa yang termasuk dalam kategori ini ialah ibu isteri. Ya, ibu isteri Apa, apa maksudnya? ha? Ibu isteri Mak mentua lah eh? <laughs> Disebut sebagai ibu isteri Atau juga uh, mak mentua Ya eh? Pengharaman ini berlaku sebab sahaja dil dilangsungkan akad nikah eh, kepada anak perempuannya. Meskipun dia yang lelaki yang berkahwin itu tidak mempergauli isterinya. Itu anak perempuan si ibu tadi. Maknanya tuan-tuan, yang tadinya ibmaknya itu haram untuk kita sentuh apabila kita akad nikah dengan anak ibu tadi. Ya. Eh? Nah, ha juga uh, uh, ibu kepada isteri kita maka haram untuk kita kahwin buat selama-lamanya dengan mak mentua tadi. Dek okay? uh, mak mentua ya. Eh? Walaupun uh, kita, uh, uh, tak sempat untuk kita nak mempergauli nak bersetubuh dengan isteri tak sempat tapi mak mentua tetap menjadi mak mentua yang haram untuk abadan-abadan ya ini kerana wanita itu sudah menjadi seperti ibu kepada lelaki yang berkahwin dengan anak perempuan anak tiri iaitu anak perempuan kepada isteri, kepada isteri yang sudah dipergaulinya oleh laki itu akan tapi laki itu belum lagi mempergauli ibunya maka tidak menjadi kesalahan dia berkahwin dengan anak tirinya itu eh? maksudnya <coughs> uh, seorang janda yang berkahwin dengan kita ya yeah? maknanya belum uh, belum belum akad nikah lagi lah. Yeah? disebut sebagai janda dah ya yeah? akad nikah dengan uh, dengan kita ni ya yeah? kemudian kita pun uh, berkahwin dengan janda ini akad nikah dan janda ni ada seorang anak perempuan. Dah. bila dia ada anak perempuan, maka anak itu disebut sebagai anak tiri. Hmm? Dan jika kita akad nikah itu, katakanlah bahawa akad nikah itu tengah hari. Ya? Yeah? Ha, ah, juga akad nikah pagi lah. Bersanding tengah hari. Ya? Yeah? Ha, ah, nak, uh, lepas pada tu biasanya malam lah tak? Baru nak? Tubuh tak? Biasanya lah. Nak subuh situ pun boleh juga ya? Biasanya malam ya? Tak sampai malam tu Maknanya meninggal isteri Tak sempat nak Nak subuh Maka boleh kahwin dengan Anak tiri tadi tu Sebab belum sempat lagi mempergauli bersetubuh dengan Dengan uh, isteri kita tu ya? Kalau dah kita bersetubuh Dengan isteri, isteri kita itu is, uh, Isteri, isteri baru ke Isteri yang kedua ke ketiga keempat gam maka anak itu sudah menjadi uh, anak tiri yang uh, kita diharamkan untuk berkahwin dengannya ya yang ketiga isteri anak apa, apa maksud isteri anak isteri, eh? isteri kepada anak maknanya menantu lah, kan nah, dia disebut sebagai isteri anak yang, yang ini menantu ya eh? <coughs> Apa yang dimaksudkan dengan anak di di lah anak sulbi iaitu anak yang taksir daripada aimaninya sini anak anak sendirilah ya eh. Tadi ada satu soalan orang WhatsApp saya uh, tentang uh, dia ni Cina, uh, Cina bukan Islam lah bukan Islam uh, dia dah dia dah Masa lah. menasab perkahwinan itu dia uh, yang Cina ni bukan Islam yang isteri dia juga itu bukan Islam ada anak Kemudian mereka ini berpisah dan uh, lelaki laki ini masuk Islam. Betul? Ya? Eh? Masuk Islam dan uh, berkahwin juga bukan kami pula dengan orang Islam lah. Dengan orang Melayu. Dan juga dapat anak. Ya, jadi dia ada anak yang Islam. Dia ada anak orang yang bukan Islam. Jadi uh, boleh kata pun tidak. Dia ini nak berikan harta dia. Ya, kepada anak yang bukan Islam tadi. Uh, dia apa apa tu tanyalah. Uh, sebab kalau ianya dah meninggal faraid ni kepada orang Islam je. Nak buat hibah pun kepada orang Islam. Yang ada cara ialah tentang wasiat. Wasiat ini boleh kepada orang bukan Islam ya. Yeah? Tetapi tak lebih daripada satu per tiga. ya jadi dia bolehlah untuk buat wasiat kepada uh, anak yang bukan Islam itu tadi dan juga wasiat ni uh, lah uh, kita tak boleh pula nak wasiat kepada ahli waris maknanya anak kita yang akan dapat faraid kita pula nak wasiat wasiat kepada yang bukan ahli ahli waris ini, ya uh, so saya kata itu yang yang boleh ataupun juga Uh, ketika hidupnya ini dia nak tukar nama, ada kereta terus tukar nama kepada anak, itu pun boleh juga, ya. Yeah? Yeah. <coughs> so, isi anak ni, yang ni anak yang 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 dimaksudkan anak, anak betul, bukannya anak angkat. Anak angkat tak leh, yeah? Ini kerana Islam telah membatalkan hukum peraturan anak angkat. Dan apa yang biasanya berlaku dari hal-hal yang menyalahi hakikat yang keadaan yang yang sebenarnya ya yeah? uh, sebab tu kalau kita ambil anak angkat ni tuan-tuan jangan sorok-sorok kadang-kadang orang yang ambil anak angkat ni ataupun dia juga anak uh, anak uh, sepupu ke anak saudara ke sebagainya dia sorok-sorok sebab bila sorok-sorok ni tuan-tuan kadang-kadang kita risau bila nanti kita meninggal yang yeah? anak ini kita tak tahu rupanya anak anak saudara anak saudara sebelah mak ke anak saudara sebelah ibu. Ha dia je ada ada juga kaitan itu. Kalau kata anak saudara sebelah uh, sebelah uh, sebelah mak ataupun uh, sebelah ayah dia kekuatannya itu berbeza-beza. Ya. Yeah? Dan juga bila anak saudara uh, betul dengan dengan isteri kita. Katakanlah anak saudara kita ni lelaki kan. Dan juga dengan isteri kita tak boleh salam. Sebab uh, dia anggap sebagai mak saudara sabit. Dia yang boleh salam ni inilah mak saudara betul. Eh, yeah? uh, tu kita nak kena uh, pastikan perkara-perkara yang yang sebegini. Ya. Yeah? <tuh> yang menyentuh persoalan pokok pada mengharamkan perkara yang halal juga menghalalkan perkara yang haram. Yang ni yang cukup kita, kita risau ni. Sebab, kalau kita lihat <coughs> dalam prinsip-prinsip uh, halal dan, dan tidak haram, sesiapa yang mengharamkan benda yang halal, menghalalkan benda yang haram ini, dosanya sama seperti mensyirikkan Allah SWT, kata Dr. Yusuf Ya, yeah? Apa juga pula, ataupun juga dalam bak ribak tadi, tak apa Ustaz, sikit-sikit, okey. <laughs> Rasuah sikit-sikit, boleh. Yang tak boleh, banyak. Tak boleh. Benda yang haram ini sikit pun haram, banyak pun dia akan menjadi haram. Sama jugalah orang yang duk sebut uh, uh, tentang arak. Mabuk ke tak mabuk kalau ianya adalah arak <coughs> maka hukumnya adalah haram. Ya? Yeah? Atau juga benda yang haram, <coughs> itu kita nak selesaikan dengan benda yang haram. Kita takut kita takut supaya orang-orang bukan Islam juga orang yang yang pendatang ini kacau anak-anak uh, perempuan kita, takut berlakunya rogo, tak, takut berlakunya zina. Kita kata, okey, kita buat rumah pelacuran. Tak boleh. Ya. Yeah? Sebab, mem, uh, nak selesaikan benda yang haram dengan benda yang haram juga tak boleh. Ya. Yeah? Uh, haram isyak okok tak apa, isyak vape, dulu haram tak boleh juga. Ya. Yeah? Yeah. Contoh ni dah. Ya. Yeah. Dan dalam hal ini sebagaimana kita lihat ya uh, firman Allah Subhanahu wa taala wa ma ja'ala ad'iyakum abna'akum zalikum qawlukum biafwahikum dan dia yakni Allah juga tidak menjadikan anak-anak angkat kamu sebagai anak kamu sendiri segala yang kamu dakwakan mengenai perkara-perkara yang tersebut itu Hanyalah perkataan kamu dengan mulut kamu saja surah al-ahzab ayat 4 ya yeah? sebab dalam hal ini uh, kalau kita lihat uh, orang maknanya telah berlaku pun anak-anak anak angkat ini dijadikan dibinkan dengan dengan dia sendiri ha itu yang kata berlakunya penipuan-penipuan ini yeah? <tuh> ya dah, dah Hmm? Oh, <tuh> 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 itu apa yang kamu sebutkan Dengan lisan kamu itu Dengan memanggil anak angkat itu sebagai anak subi Maknanya panggil anak angkat dengan anak sendiri Tak boleh ya? Dengan ucapan lidah kamu saja Yang tidak akan dapat mengubah Keadaan yang sebenarnya Walaupun kita tidak mengaku bahawa ini anak kami Ini anak kita Tetapi hakikatnya dia uh, anak angkat Bahawa kata-kata kamu itu tidak membenarkan apa yang hakikatnya. Kalau anak angkat, anak angkatlah. Ya? Kalau kata anak sesuai lain. Sebab tu kalau kita nak ambil anak angkat, biarlah kita boleh dapat menyusukannya itu daripada kecilnya. Ya? Pengharaman ketiga-tiga golongan yang terakhir ini kerana datanya suatu illah. Sebab, illah ni sebab lah. Eh? Illah disebut sebagai illah sebabnya. Ya? Atau alasan yang mendadak iaitu kerana hubungan ipaduai dan apa yang terjadi oleh sebabnya daripada perhubungan yang teguh. Ini kita akan lihat ketika berlakunya jamuan hari raya, jamuan hari raya kenduri sebagainya. Anak-anak kita balik. Kan? Ya? Menantu juga kita balik. Jadi kalau kata ipaduai inilah yang cukup merisaukan kadang-kadang yang duk sulung duk salam dengan adik adi adi ipar yang angah ni ya ipar dua itu itu tak boleh yang tak boleh oleh kerana itu sebagai seorang wali uh, ayah kena ingatkan ya anak-anak menantu jaga hubungan yang ipar dua jangan salam jangan duk tepuk tampar sebagainya ya kadang, kadang kita lihat biasa duk tepuk-tepuk ni ya uh, so inilah yang disebutkan benda yang haram haram benda yang halal ianya adalah halal yeah? sebab uh, hukum hakam itu ada sebab tu orang uh, uh, bebas orang yang liberal orang yang tak nak beragama dia kata kami tak nak ada agama sebab agama menghalang kebebasan dengan adanya agama itu menyebabkan kita tak boleh nak berzina dengan agamanya itu tak boleh nak minum arak tuan-tuan Yeah, sebab ada agama saya uh, baru ni sembang juga dengan mantan datuk bandar insyaallah uh, dia kata ada satu investor daripada Jepun ya yeah, biasanya orang dialah orang Jepun orang luar datang ni memang arak tu biasalah dah ada, arak jadi dia duduk di kongkong itu uh, turun bawah tak ada arak hotel tu agak tak ada jadi dia pun call nak cari arak. Nak minum arak Ya. Yeah. Cari-cari di Syalam Hotel tak ada arak tuan-tuan. Ya, yeah. dia pun terkejut macam mana tak ada arak. Maka dia pun tak boleh ngarak. Lalah ngeteh je. <laughs> ya. Yeah. Nah. So dalam hal ini tuan-tuan boleh je kalau kata uh, orang yang ada kuasa pastikan arak tu tak ada ya ha. baik lebih baik ngeteh daripada daripada ngarok tu ya <tuh> baik kemudian menghimpunkan perkahwinan antara dua orang yang bersaudara itu kita akan sambung pada uh, bulan-bulan uh, yang yang akan datang maknanya boleh ke tak boleh uh, kahwin dua beradik ni <tuh> ya bermaksudnya dengan adik pun kita kahwin dengan akak pun juga kita kahwin ni ya itu kita akan bincangkan pada masa-masa yang yang akan datang ya sebab ini semua adanya agama ya agamalah yang akan mengajar kita agama lah yang mengharamkan kita benda-benda yang diharamkan itu wallahuak beles seterusnya tu saja yang sempat saya nak kongsikan dengan tuan-tuan pemirsekalian berkenaan dengan iPad UI ini dan juga sikit tadi tentang rezeki yang kita boleh daripada pekerjaan itu ya. tapi kerja ni uh, nak tak nak orang Islam nak kena ada juga sebab dia menjadi faduki fayah kepada orang Islam yang ada kepakaran dalam perbankan kepakaran dalam engineer, doktor sebagainya bekam maka orang Islam wajib juga terlibat ya. mesti terlibat dalam hal-hal yang berkaitan dengan keperluan kepada orang Islam yang lain ya. Termasuk juga orang yang pandai yang buat kamera ni kan. Orang Islam juga kena jadi director. Kena uh, pandai juga nak buat movie sebagainya. Tapi janganlah pula buat movie yang kodahan. Tu yang uh, kena saman pun ni. Yang apa filem apa? Mentega terbang. Ha, kena dah. Sebab mempermain-mainkan agama hukum ni yang duk makan babi ni. Bukannya kata tak boleh jadi seorang pengarah Boleh, orang Islam wajib terlibat Tapi buatlah benda-benda yang boleh menginsafkan Yang boleh memberikan pengajaran kepada kepada kita semua eh? Baik Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Wassalatu wassalamu ala asyabila anbiya Ibrahim salim wa ala alihi wa ajma'in Allah mazukna rizkan wasi'a Wazukna rizkan halal dan taiban wa ilman nafi'ah وعمل صالح مُتَكَبَّلًا وتجارة لن تبر ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة توقنا عذاب النار والحمد لله بالعالمين سبحان الله سبحان الله جزا الله عنا سيدنا محمد سيدنا محمدًا ما هو أهله